forget to subscribe my channel. Hamdok mana? Sas. Assalamualaikum selamat datang lagi ke channel Hang Dok Mana mari kita dengar respon dah. Long Madam ada isu apa SPRM Arah Mirzan Mahadi istihar aset dalam 30 hari saya baca dia sikit Suraya Pencegahan Rasuah SPRM telah menyerahkan perintah notis kepada ahli penegakan Mirzan Mahadi untuk mengisytiharkan aset dalam tempoh 30 hari dalam siasatan berhubung maklumat dalam kertas Panama Paper. Akan okay, memang kita dengar respon di Tidak Betul Omar Adam. Dia akhirnya kita komen macam biasa. Ialah berhubung dengan dakwaan Tun Dr. Mahathir. Yang mengatakan bahawa berlakunya pendakwaan terpilih berhubung dengan siasatan. Siasatan ke atas anak dia dan juga anak Tun Daim, isteri Tun Daim serta Tun Daim itu sendiri. Jadi beliau hari ini menuduh seolah-olah kerajaan Dato' Seri Anwar Ibrahim ini tidak mengamalkan reformasi. Eh? Kononnya lebih teruk daripada zaman pemerintahan sebelum ini. Ah, ha, dia nak cerita sebenarnya tuan-tuan. Kononnya dia lagi bersih daripada Dato' Seri Anwar Ibrahim. Ha, tun, tun. Ah, ha, hari ini saya nak beritahu dengan Tun. Tun tak tun-tun ke? Ha, apa yang Tun buat Ketika Tun menjadi Perdana Menteri 22 tahun. Tun tak tonton ke apa yang Tun buat ketika menjadi Perdana Menteri 22 bulan? Saya tak nak cerita tentang 22 tahun sebab saya dah cerita banyak kali. Bagaimana Tun dengan sewenang-wenangnya memenjarakan orang menggunakan akta suka hati aku. Eh? Akta ikut suka hati aku. ISP. Saya kena bukan sekali Tun Dua kali ha, Dua kali Lock up lapan kali zaman Tun Ketika Tun masih hidup kan? Ha, ketika Saka Tun tinggal pun Saya kena lagi tiga kali Ah, ha, Jadi tak payah nak nak sembang eh? Duk, kata eh, Dato' Siano lebih teruk Dato' Siano tak pernah guna ISA Tak boleh tangkap orang sesuka hati ha, Tapi Tun buat benda tu Kan? Ha, nak berhimpun lebih daripada lima orang, tak ada permit polis, kan? Eh? Tak boleh berhimpun. Kena dakwa di mahkamah kerana eh, berhimpun tanpa permit. Ini zaman Tun. Saya nak beritahu dengan Tun. Ketika Tun menjadi Perdana Menteri 8, uh, 22 bulan pula, apa Tun buat kepada Datuk Seri Zahid Hamidi? Kalau nak katakan Tun kata, oh dalam Pandora Paper... Ada banyak nama yang dipetik, antaranya nama Datuk Seri Zahid Hamidi dipetik juga. Eh, nama Datuk Seri Tengku Zafrul dipetik juga. Eh, saya nak beritahu dengan Tun, Tun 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 tak tonton ke apa Tun buat kepada Datuk Seri Zahid ketika beliau berhadapan dengan 40 pertuduhan bila Tun mengarahkan beliau untuk bubarkan AMNO, beliau tak nak bubarkan AMNO. Saya nak beritahu, saya mengikuti, saya duduk dalam mahkamah ketika kes ini. Bila saksi pihak pendawaan, mula-mula eh, pendawaan -mula ditanya dalam report SPRM itu ada dua nama yang disebut. Laporan SPRM ke atas Datuk Zahid ialah laporan SPRM ke atas Hishamuddin Tun Hussein dan nama kedua ialah Datuk Zahid. Tapi bila ditanya kepada pegawai SPRM kenapa hanya datuk zahid disiasat kenapa Isyamuddin tun husin yang semua orang tahu bantu tun untuk tarik 16 orang tidak didakwa tun saya nak beritahu tun yang tak tonton eh pergilah tonton apa yang diperkatakan oleh pegawai SPRM ni pegawai SPRM ni beritahu bahawa arahan pihak atasan hanya untuk siasat Datuk Seri Zahid. Eh, bukan siasat Isyamuddin Tun Hussein. Siapa pihak yang paling atas dalam negara ketika itu? Bukankah Tun kan? Eh? Itu pertama. Yang kedua, bila David Tan, eh, David Tan daripada UKSB ditanya oleh peguam Datuk Zahid, iaitu Datuk Zaidi. Dia mengatakan dia Dan dia kata ini amalan biasa. Tahid, Datuk Zaidi bertanya, siapa lagi yang dapat? Kan? Ha? Jawapan daripada David Tan ini tuan-tuan, ialah pertamanya Tun Dr. Mahathir. Siapa Tun Dr. Mahathir ni Tun? Eh? Ha? Ada orang lain selain daripada Mahathir Kuti Iskandar ke? Ha, saya rasa Tun pun kenal siapa Tun ni. Kan? Ha? Memanglah Tun tak dapat secara terus dari tangan Tun Tetapi yang tukang collect ni ialah suami kepada anak sedara Tun sendiri Iaitu Puan Sri Yasmin ha, Yasmin grupnya punya bos iaitu Tan Sri Rahmat Berapa banyak dia terima? 2.6 million Orang lain juga ada juga Banyak macam Pandora Paper Dalam tu ada juga Siapa lagi yang terima? Ini Muhyiddin Yassin pun terima 1.3 juta ringgit Siapa lagi dalam dalam tu Yang terima Isyamuddin pun terima ha? Khairi Jamaluddin pun terima Anipa Aman pun ada dalam tu Syafiq Abdal pun ada nama dalam, dalam tu Tetapi Bila mereka ini bersama dengan Tonton tak pernah pun dakwa mereka Betul tak betul ha? Kenapa mereka ni tak didakwa Kerana Pada ketika itu Ha? Tun telah mengangkat Tommy Thomas. Kita mati-matilah ingat Tommy Thomas ni. Ha? Orang yang uh, diletak oleh DAP. Ha, sekarang ni barulah bocor. Hubungan baik antara Tommy Thomas dengan Tun Daim Zainuddin. Dan bila Tun Daim disiasat sekarang, orang yang mempertahankan Tun Daim ialah Tommy Thomas. Bekas Peguam Negara. Jadi Tun, sebelum Tun... Tun pergi tonton cerita-cerita ha? lama apa yang Tun buat ketika Tun ada kuasa. Sekarang bila tak ada kuasa, cakap bukan main lagi. Ha? Babi pun boleh terbang. Ha. Tak payah duduk sembang nak cerita pasal orang lain. Ha? Mengamalkan pendawan terpilih. You are the champion, Tun. Kira-kira ha? okay lagi orang lain ni mungkinlah ikut sikit pendawaan terpilih. Tapi Tun mendakwa orang pun tak ada dulu. Eh, semua ditahan tanpa bicara. Tun menggunakan ISA. Eh, sehinggalah Datuk Seri Najib mengambil alih kerajaan. Perkara pertama yang dia buat, dia hapuskan Akta Keselamatan Dalam Negeri. Tak ada lagi akta, ikut suka hati aku. Ha, hari ini Tun nak kata Datuk Seri Anwar tidak reformasi. Eh, saya nak beritahu hari ini di kalangan pemimpin-pemimpin PH Kerajaan Perpaduan ini ramai yang merungut kerana eh kononnya Datuk Sianuar tidak tegas. Apa tak tegasnya? Sehingga hari ini dah setahun lebih dia jadi perdana menteri, Tun masih lagi boleh eh, buka mulut longkang Tun. tak ada sebarang tindakan ke atas Tun. Tak ada tindakan ke atas anak-anak Tun. Eh Tun Da'i boleh buat angkara, boleh memusnahkan ekonomi, boleh kacau BSKL dan sebagainya. Tak ada sebarang tindakan sehingga hari ini diambil. Eh? Orang yang melakukan macam-macam benda, eh? termasuklah Muhyiddin Yassin, dah terang-terang anak dia tu pun. Eh? Sepatutnya dah boleh didakwa dah. Eh? Walaupun dia lari, anak dia lari, menantu dia lari. Eh, menantu dia lari. Sepatutnya menantu dia ni dah boleh didakwa walaupun tak ada. Tapi ada didakwa? Tak ada. Tun. Eh? tak ada. Ha, ni belum lagi kita buka cerita. Baru ni ada satu Pandora paper. Eh bukan Pandora paper. Ha ni. Satu lagi skandal eh, skandal. Skandal bernilai, tuan-tuan, ini untuk projek yang telah pun dianugerahkan kepada sebuah syarikat yang dimiliki oleh Vincent Tan, begitu juga dengan uh, Naza, eh, iaitu Berjaya Naza telah dianugerahkan. Uh, projek bernilai 3.9 juta ringgit. Okey? Eh uh, 3.9 bilion ringgit. Uh, ini untuk supply kenderaan uh, kerajaan eh kenderaan rasmi kerajaan. Bila naik Muhyiddin Yassin, ha uh, apa berlaku? Dalam tempoh 3 bulan dia jadi perdana menteri dia boleh batalkan kontrak yang dah diberikan kepada Berjaya Naza Kemudian dia bagi kepada ah kita pun tahu kroni Tun ah cuma Tun Tin Tun ah ada seorang lagi Tun Tun Daim. Ah eh ada seorang lagi Tun Tun daim. Saya nak tanya sampai ke hari ni banyak keraguan tapi masih lagi belum dijawab tentang skandal 700 juta ni eh. Pertama sampai ke hari ni kan kita lihat di mana kerelevanan Ha. pembatalan surat niat LOI ke atas konsortium berjaya Nasa eh, yang telah dibatalkan LOI ni eh, dan kalau dia batalkan kerana berdasarkan penyematan kita boleh terima tuan -tuan, eh. tetapi saya nak beritahu berjaya Nasa ni dia tawaran harga dia 3.9 juta eh, bilion ringgit. Tetapi harga yang dapat kepada orang yang menggantikan berjaya nazar ni 700 juta lebih mahal eh, berbanding dengan yang berjaya nazar dapat. 700 juta maknanya dia dapat 4.6 eh, bilion ringgit. Eh. Kedua, jika tender tersebut dikekalkan pada konsortium berjaya nazar, negara berjaya jimatkan 700 juta eh 700 juta ni boleh digunakan untuk membantu rakyat eh, ketika ni yang sedang berhadapan dengan uh, masa itulah eh sedang berhadapan dengan dengan PKP kan? persoalan timbul dalam keraguan adalah wujud kepentingan di dalam pemberian tender ni kan Mana tidaknya ia berjaya ditukar atas alasan yang kukuh menghentikan LOI syarikat sebelumnya Sedangkan konsortium berjaya Naza menang tender kerana tawaran mereka adalah yang termurah di antara semua pihak yang secara logiknya, eh, secara logiknya yang lebih murah dan berkualiti lebih baik kan eh, yang patut dapat. Tapi pelik yang lebih mahal yang menjadi pilihan Muhyiddin. Adakah 700 juta itu disakau? Ha, ini kita nak tahu. Kita tanya saja. Kita tak tuduh. Kan? Ha, masih misteri ha, Muhyiddin ada jawapannya Siasatan terperinci sepatutnya dah dilakukan Dah bermula dah tuan Laporan ha? polis telah dibuat oleh Mahasiswa Keadilan Malaysia ha, Di 20 lokasi Bukan satu tau tuan 20 tuan ha? Dan sepatutnya perlu diteliti semula Pemberian kontrak ni Skandal ni perlu dirungkai ha? Untuk mendapat jaw jawapan Apa sebenarnya yang menyebabkan Muhyiddin menukar kontraktor ni. Ketiga, tindakan Muhyiddin ini memberikan kepada Spanko juga telah mewujudkan monopoli pada tender kerajaan. Ini satu tindakan yang bagi saya tidak adil apabila tender kerajaan dipusatkan kepada satu syarikat saja. Sekali lagi, pemusatan monopoli ini mempunyai syak dan keraguan wujud kepentingan antara Midin dan dengan orang di belakang Spankor kita pun tahu siapa di belakang Spenko ni. Pemilik Spenko memang Tan Sri Robert Tan Hua. Kita tahu. Seorang tycoon yang cukup terkenal dan mempunyai hubungan baik bersama dengan Muhyiddin Yassin. Beliau pernah menderma sebanyak 2 juta ringgit kepada tabung COVID di zaman Muhyiddin Yassin. Keraguan-keraguan ini perlu dirungkai melalui siasatan pihak berwajib jika tidak ia akan terus menjadi tanda tanya mengapa skandal 700 juta di zaman Muhyiddin ini disenyapkan. Ha, tak logik untuk didiamkan kerana saman telah difailkan kepada MOF dan lebih di 20 lokasi laporan polis telah dibuat oleh mahasiswa keadilan. Saya harap pihak SPRM kan eh, dapat segera meminta pihak Jabatan Peguam Negara saya yakinlah kertas siasatan ni mungkin dah siap kan. Tapi yalah jabatan peguam negara dulu peguam negara dilantik oleh Muhyiddin. Jadi mungkin tidak ada uh, tidak ada sebarang tindakan pendawaan. Tapi sekarang ni kita ada peguam negara yang baru. Saya begitu yakin beliau boleh berlaku adil. Okey itu antara mukadimah saya. Kan ke atas kedua-dua Okey, Adakah dakwa-dakwaan ini semua ni hmm. uh, Hanya terjadi Atas uh, Pemerintahan Datuk Seri Anwar Bagaimana dengan sebelum ni punya Kalau maksud saya macam ni Kalau dakwaan yang uh, salah guna ni Dah lama ya. Kenapa tidak ada dakwaan-dakwaan ni sebelumnya uh, Maksud saya pada zaman Datuk Seri Najib ke Betul. Dan Sumpama lah Betul. Kenapa baru sekarang Itu saja Datuk untuk okay. penjelasan kawan-kawan yang selalu bertanya juga saya, saya nak beritahu Okey Memang sepatutnya zaman Datuk Seri Najib sendiri Sepatutnya Tun Dr Mahathir ni dah boleh didakwa Saya ada sakit tekilan lah eh? sebabnya Kita bazirkan duit negara Kita buat RCI eh? Kita buat RCI ke atas Apa yang dipanggil sebagai uh, Skandal BMF Mula-mula kita ingat 10 juta je yang negara alami kerugian Selepas kita kita buat RCI itu, kita dapati negara mengalami kerugian sebanyak 31.5 bilion ringgit. Dan ianya bukan hanya melibatkan Mahathir, ianya melibatkan Tun melibatkan uh, siapa ya? Seorang lagi. Uh, Tansi Abdul Hasan, uh, lebih kuranglah lah. Uh, ataupun Nur Muhammad Yakub, ada seorang lagi. Uh, saya tak berapa ingat siapa ni. Tetapi last kali tidak ada pendawaan. Ha, jawapan yang dia orang bagi kepada kita ialah kan. Eh, dia orang takut orang yang berusia 90 lebih tahun ni kalau masuk penjara tiba-tiba kena gigit semut, mati. Mati dalam penjara dan kerajaan akan dipersalahkan. Contohnya eh, bila Benigno Aquino eh dia balik daripada uh, buangan eh luar negara dia balik, dia sampai dekat airportnya, dia, dia ditembak oleh dia punya bodyguard sendiri. Dan ini telah menyebabkan rakyat bangkit, rakyat uh, turun ke jalan raya dan tergulingnya Presiden Marcos. Uh, jadi atas alasan itulah saya dipahamkan kerajaan Datuk Seri Najib. Walaupun dah didapati uh, memang ada kes yang kukuh terhadap Mahathir tetapi tidak didakwa. Ha begitu jugalah. Ah ha, anak Mahathir pun ada juga insider trading kan? Eh? Pun tak didakwa. Dan kita pun tahu eh di dalam berapa orang perdana menteri kita dah ada 10 orang perdana menteri. Tidak ada seorang pun perdana menteri yang berjaya menjadikan anak-anaknya sebagai bilioner kecuali Mahathir Muhammad. Kan? Ha, cuma nak beritahu lah rakyat Malaysia ni masih ada yang percaya. Bukan dia orang ni bodoh. Tak. Tapi tak cerdik. Kan? Eh? Ha, dia orang tak bodoh tapi tak cerdik. Ha, orang marah kalau saya cakap ada yang bodoh percaya dengan Mahathir ni. Kan? Eh? Ha, tapi tak cerdik sebenarnya. Sebab apa? Sebab dia orang percaya bila Mahathir kata... Ha, eh, Datuk Najib penyamun lah itu penyamun orang ni penyamun perompak dan sebagainya. Lepas tu anak-anak Mahadi semua jadi billion, eh. seorang pun gagal menjadi jutawan, semua bilion eh. eh. Kemudian orang percaya bila Mahadi kata saya tak ada duit. <laughs> <laughs> saya tak ada duit. Ha. orang percaya. Orang percaya tuan -tuan. Itulah kadang-kadang kan. Aduh, hai. nak buat macam mana? Orang percaya saya tak ada duit. Ah, ha. hmm mampus. <laughs> So... Sebenarnya... Atas faktor tu lah... Asal faktor tu... Dan saya nak beritahu lah... Dato' Sin Najib ni orang baik... Dia ni... Bila dia nak ambil tindakan... Pada orang... Walaupun Tun Dr. Mahathir ni... Memang patut lah... Apa dia cakap pada Dato' Najib ni... Memang Dato' Najib boleh ambil tindakan... Tapi Dato' Najib ni... Bukan jenis orang yang macam tu... Letak pasir kat periuk nasib orang... Bukan jenis... Nak anyai orang... Orang tu patut didakwa pun... Dia tak jawab... Dia, dia tak, tak, tak dakwa... Ha, baik sangat ha, Last kali apa jadi pada dia ha, Last kali Mahathir gunakan Tommy Thomas, Mahathir gunakan Hantu-hantu hmm. raya ni semua Kerjakan dia, last kali dia duduk dalam penjara ha, Ini reality dia kan? ha, Tapi zaman Lepas zaman Mahathir Jadi kat Muhyiddin Muhyiddin takkan nak dakwa Mahathir Kan Dia hanya papat kepada Mahathir Lepas tu ganti dekat Ismail Sabri Ismail Sabri pun tak ambil tindakan Pada Mahathir Sebab dia pun dengar nasihat Mahathir juga Kita pun ada dapat Transkrip kan. Kita tahu Dia pun dengar juga pandangan Mahathir Sekarang tinggal Dato' Suhan Noah Dato' Suhan Noah Dah setahun lebih dah Orang merungut ni bila nak ambil tindakan pada Mahathir Bila nak ambil tindakan pada anak-anak dia Dia tak ambil tindakan sekarang ni yang SPRM ambil tindakan ni semua sekali. Saya yakin. Eh, bukan Anwar, Dato' yang suruh. Kan? Ha. Yalah. Okay. Okay, tu komen saya baca detail sikit. Dalam kenyataan hari ini, SPRM berkata notis itu diserahkan diserahkan Mizan yang merupakan bekas anak Perdana Menteri Dr. Mahathir semalam ketika dia hadir di Ibu Pejabat Suruhanjaya anti-rasuah berkenaan di Putrajaya SPRM mengesahkan telah memanggil ahli perniagaan Nizam bin Mahathir semalam ke ibu, ke ibu jabatnya di Putrajaya untuk membantu siasatan yang sedang dijalankan kena-kena kita tunggulah apa siasatan SPRM ni tengok ni anak Mahathir ni kaya ke tak ni selepas dia isyakkan harta dia nanti Aa, kan tuan? mari terus menyokong kerjaan Bupodana PM pemain Ibrahim Assalamualaikum